mendapatkan pelajar sebanyak mungkin, ya, kalau boleh melebihi norm yang kita tetapkan. Sembang-sembang, simbang, simas, borak santai memang kelas, cerita hangat info deras. Sembang-sembang, simbang, simas, selamat datang semua sekali, mari duduk jom kita sembang sini. Topik mas, cerita sana sini, sembang-sembang sampai puas hati. Assalamualaikum, saya Emilia. Selamat datang ke episod 1 Sembang-Sembang Sri Mas. Tajuk kita pada hari ini ialah Tak Kenal Maka Tak Cinta. Merupakan satu tajuk yang sangat mahal untuk dikupas kerana hari ini kita berpeluang untuk bersembang dengan salah seorang individu yang tidak asing lagi bagi warga Polymas dan juga mempunyai pengaruh yang besar dalam bidang teknikal dan vocational, iaitulah pengarah Politeknik Sultan Abdul Halim Muazzam Shah, Tuan Haji Rosli bin Idris. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah, sihat. Emilia, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Tahniah di atas kejayaan merangkul anugerah ikon kewartawanan baru-baru ini dalam pertandingan ikon siarawan polisi. Harap menjadi inspirasi lah kepada rakan-rakan yang lain. Tahniah sekali lagi. Baik Tuan, terima kasih. Pertama kali ke udara bersama Tuan Pengarah Polymas, mestinya saya berasa sangat teruja dan saya pasti ramai yang menanti-nantikan saat ini. Jadi boleh kita mulakan dengan sedikit latar belakang daripada Tuan menjadi seorang pensyarah sehingga menjadi seorang pengarah di beberapa tempat dan kini di Polymas, ataupun dengan lebih khususnya, dengan lebih ringkas, iaitu di manakah bermulanya Rosli bin Idris? Okay, terima kasih. Saya bermula pada tahun 1989 sebagai, pada masa itu di bawah KPM, Politeknik bawah KPM, sebagai guru sandaran tidak terlatih, JSTT, di Politeknik Kota Baru. Setelah mengikuti kursus perguruan dan sebagainya, saya diberi lantikan tetap dan seterusnya berkhidmat di PKB selama lebih kurang 13 tahun lah, sebelum ditukarkan ke Politeknik Tanjung Malim pada masa itu. Sekarang ini Politeknik Sultan Abdul Halim Shah, sebagai Ketua Jabatan Kejuruteraan Awam. Jadi pada masa itu agak mencabar jugalah, kerana dah lama kita mengajar, tiba-tiba diarahkan untuk menjawat jawatan yang menjadi pengurusan. Dan saya di Politeknik ada di BISA selama 6 tahun, dan pada 2008 saya ditukarkan ke Kolej Komuniti Pasir Salak sebagai pengarah di situ, dan kemudian dinaikkan pangkat ke DH52, tapi sebagai pensyarah di Politeknik Shah Alam, Politeknik Sultan Salahuddin Abdul Shah. Kemudian pada tahun 2011 saya ditukarkan ke KK Sabak Bernam sebagai pengarah di situ. And then untuk ada peluang untuk kenaikan pangkat ke DH54, saya mohon dan alhamdulillah berjaya dan ditukarkan ke Politeknik Sultan Idris Shah pada tahun 2012. Dan saya di PSIS selama hampir 2 tahun juga, sebelum ditukarkan ke HQ JPKK masa itu, sebagai pengarah bahagian peperiksaan dan penilaian. Dan setelah penggabungan JPKK dengan JPP, saya kekal dengan jawatan yang sama, iaitu pengarah bahagian peperiksaan dan penilaian juga. Sehinggalah pada tahun 2021 saya ditukarkan lagi ke PKB, balik ke tempat asal PKB, sebagai pengarah di situ, untuk menguruskan satu institusi pula. Dan pada tahun lepas, alhamdulillah ada kenaikan pangkat, dengan grade, saya ditukarkan ke Polymas sehinggalah sekarang. Siapa yang menjadi inspirasi Tuan dalam bidang pendidikan dan pengurusan? Sebenarnya saya berkecimpung dalam bidang pendidikan sebenarnya setelah permohonan untuk jawatan-jawatan engineer dan sebagainya tak berjaya. Maknanya disebabkan pada masa itu kemelesetan ekonomi kan. Tapi alhamdulillah dapat jawatan pensyarah, satu jawatan yang lebih terjaminlah dengan sektor kerajaan, dan dari situ minat tu timbullah bila kita dah bekerja beberapa tahun
dan melihat hasilnya daripada graduan kita yang berjaya, yang bekerja sebagai teknisian, engineer dan juga ada yang menjadi usahawan berjaya, kita rasa kita dapat kepuasan. Kepuasan hati dengan melaksanakan tugas sebagai pensyarah. Dan saya juga melihat kepada ketua jabatan yang saya lihat sangat baik pada masa itu, sangat sistematik isi kerja, dan iaitu Tuan Haji Nur Azhar. Dia banyak membimbing, memberi contoh yang baik, dan beliau jugalah sebagai saya ambil banyak contoh daripada beliau. Dan juga kepada mantan-mantan pengarah yang lain, ada yang garang, ada yang lembut. Jadi apa yang baik kita ambil sebagai panduan kita. Dan itulah yang saya laksanakan dalam pengurusan seharian. Ya. Apakah cabaran Tuan dalam memimpin Polymas dan cara bagaimana Tuan atasi cabaran tersebut? Okey, salah satu cabaran yang saya hadapi di Polymas ini adalah bagaimana kita nak menarik pelajar-pelajar lepasan menengah untuk masuk ke Polymas. Kerana akhir-akhir ini kita dapati minat pelajar terhadap program kajian TVET ini agak berkurangan. Jadi ini menjadi satu cabaran kepada Polymas dan mungkin juga politeknik yang lain. Jadi kita mengadakan beberapa strategi, di antaranya yang biasa kita buat tapi kita perkasakan lagi, seperti outreach ke sekolah-sekolah, dan kita perhebatkan kempen-kempen di dalam media sosial supaya keterlihatan Polymas ini sampai kepada pelajar-pelajar di luar sana, supaya mereka faham apakah fungsi ataupun matlamat Polymas ini untuk menjadikan untuk menyediakan pendidikan TVET yang terbaiklah kepada lepasan pelajar menengah ini. Jadi itulah cabaran kita supaya kita dapat memenuhi KPI yang ditetapkan untuk mendapatkan pelajar sebanyak mungkin, ya, kalau boleh melebihi norms yang kita tetapkan. Okey. Jadi di sebalik jawatan Tuan Pengarah Polymas, di rumah Tuan merupakan seorang suami dan seorang ayah. Jadi boleh Tuan kongsikan sedikit tip khas Tuan dalam mendidik anak-anak sehingga berjaya pada hari ini? Bagi saya apa yang penting adalah kita memantau apakah aktiviti anak-anak kita di rumah, dan kita jagalah dari segi adab mereka, dan kita perhatikan dari segi penjagaan solat 5 waktu itu jangan tinggal, kemudian dari segi waktu belajar dan waktu santai atau waktu berehat, macam mana kita sediakan jadual yang sesuai dengan mereka supaya mereka ini tidak lalai. Sebab maklumlah pelajar sekarang ini ataupun anak muda sekarang ini sangat suka dengan gadget-gadget ni, ya. Jadi kalau tidak ada kawalan, mereka akan hanyut dengan gadget-gadget yang banyak maknanya maklumat-maklumat yang tidak penting, melalaikan. Jadi kita kena kawal dari segi itu. Jadi itulah kita jagalah semuanya supaya mereka ini lebih terurus dari segi kehidupan seharian. Apakah pandangan Tuan tentang Hala 7 Polymas mengikut landasan Hala 7 KPT 2024 yang baru saja diumumkan baru-baru ini? Okey, dari segi Hala 7 Polymas, kita sentiasa selari dengan apa yang telah digariskan oleh KPT, dan pihak JPPKK juga telah mengeluarkan pelan transformasi politeknik yang baru, di mana matlamat yang utamanya adalah untuk meningkatkan enrolment pelajar daripada 120,000 ke 300,000 pada tahun 2030. Dan juga dari segi kebolehpasaran kita perlu tingkatkan seboleh-bolehnya melebihi 95% setiap tahun. Ya, jadi di Polymas kita sentiasa memastikan
dari segi strateginya, bagaimana kita nak capai peratusan ataupun kebolehpasaran berkenaan. Dan Alhamdulillah setiap tahun Polimas mencapai target 95% ke atas, kecuali pada masa PKP baru-baru ini. Jadi dari segi enrolment itu agak mencabar, angka yang ditetapkan agak besar. Tapi kita faham pihak JPPKK pun telah sedang mengambil inisiatif, saya rasa, untuk membuat perubahan dari segi program-program pengajian. Kerana program pengajian di Polimas ini lebih berbentuk engineering. So dari segi kelayakannya, pelajar-pelajar ada kekangan dari segi syarat kemasukan. Pelajar ini ada yang tidak ada kelulusan dari segi matematik. Jadi apabila program itu lebih berbentuk engineering, mereka tidak dapat masuk ke program engineering disebabkan oleh matematik berkenaan. Jadi dengan adanya perubahan ke program yang lebih berbentuk teknologi, diharapkan pelajar-pelajar lepasan menengah dapatlah memohon untuk masuk ke Polimas dan lebih terbukalah, lebih mudah bagi mereka untuk masuk ke Polimas. Jadi saya harapkan kemasukan pada tahun-tahun hadapan akan bertambah di Polimas ini sendiri. Kita melihat bidang orator di Malaysia ini semakin rancak berkembang. Di Polimas sendiri kita telah lihat banyak kejayaan yang dicapai. Contohnya pelajar kita yang menang anugerah gemilang orator politeknik dan tidak kurang hebatnya yang menang debat dan siarawan sendiri. Jadi apakah inisiatif Polimas dalam memastikan penglibatan pelajar secara berterusan dalam bidang ini? Okey, kita sedar bidang orator ini bidang yang sangat baik untuk pelajar-pelajar menambah keyakinan diri, menambah kemahiran berkomunikasi dan kemahiran bila berhadapan dengan orang ramai dengan pemikiran yang lebih kritis, ya. Jadi kita menubuhkan beberapa kelab yang berkaitan dengan orator ini di bawah bimbingan pensyarah-pensyarah yang memang bidang dia, ya. Jadi semua pelajar bebas untuk aktif dalam kelab-kelab berkenaan, mana peluang terbuka luas. Jadi saya harapkan semua pelajar-pelajar Polimas dapat merebut peluang ini untuk mengasah bakat masing-masing, untuk meningkatkan keyakinan diri dan juga kemahiran berkomunikasi. Terima kasih banyak Tuan Haji Rosli kerana sudi berkongsi pengalaman dan juga pendapat yang sangat berharga dengan kami hari ini. Sama-sama. Itu dia pendengar-pendengar Sembang-Sembang Srimas. Teruskan menyokong podcast ini dengan kongsi-kongsikan kepada kenalan anda. Jumpa lagi ke episod seterusnya. Bye! Sembang-sembang, simak.